Muhammad terimalah rezeki seadanya. Kita kata isayang tu. Habis duit banyak, tahun ni sikit tak dapat untung. Contoh, nak sayang apa rezeki tak ada. Tuhan bagi kot lain pula rezeki. Dah kot bagi tak ada dah kot lain pula lah. Ada satu orang, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hari tu lepas nak bayar, hari tu lepas nak bayar kereta, nak bayar kereta, nak bayar rumah. Di bank, waktu nak duit di bank, masalah Sayyidina Muhammad nak, waktu tu tak ada lagi hak jenis transfer-transfer ni. Ambil, lepas tu buh balik. Lepas tu ceritanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ambil. Tak sempat nak pergi, nak bank in duit, bawa lah duit banyak. Sampai rumah dalam pukul 10. Akhirnya tak apalah, esok lah kita bagi. Lepas tu balik-balik rumah ni pukul 10 letih sehari berurusan. Akhirnya masalah Sayyidina Muhammad, duit yang ada, bank yang ada duit tu tanpa sedar tak ada orang tamu. Lepas masuk tidur, kata lelaki bini ni, sekejap lah kita makin payah insya'. Tak larat lah. Jaga dalam pukul berapa, masalah Sayyidina Muhammad teringat, bank ada duit. Akhirnya subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad larilah ruang tamu, tengok-tengok camuk bank duit. Lepas tu, abang, pasal apa? Tengok pintu orang dah buka, pintu rumah orang buka. Kawak ni no, kawak ni pencuri lah, orang kedah kata kawak. Bukan kelawak, kawak. Bukan kawash. Allahumma salli ala. Kawak ni, dia tahu. Dia ada ilmu, dia tahu lepas ni. Dia macam orang tinggal dalam kereta, handset. Orang tinggal dalam kereta, duit. Dia pun tahu. Dia ada ilmu. Soalan Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang orang ni tinggal duit dan kereta di mana? Dalam, bawah tu, bawah kusyen tu. Waktu kita bawa duit, dia tak curi, dia tak pecah kereta kita. Waktu kita simpan bawah seat kereta, dia pecah kereta kita. Dia ada ilmu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia seumpama seperti orang yang ada, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang yang ada alat scanner kesan handset dalam kereta. Umpama ya. Akhirnya subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhirnya teriaklah dengan duit hilang, dengan apa lagi lah, barang-barang apa semua lah, dengan ada barang kemas mangali hilang. Tak tahulah dalam 20 ribu kot. Akhirnya subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina. Banyak orang macam ni, dia akan cari orang turun, tolong Ustaz, tolong doa Ustaz, bagi duit tu main balik. Jadi antara Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, antara Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang lepas tu telefon saya lah, tolong Ustaz, ada doa nak amal duit tu main balik, masalah Sayyidina Muhammad. Saya ni kalau maudhu' macam tu, saya kata saya tak tahu, saya tak ada ilmu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, boleh doa lah, tapi dia duduk tentang rezeki Tuhan. Mana 20 ribu kalau hilang tu mana apa? Bukan rezeki kita, rezeki orang. Kita kena macam mana? Reda lah. Dah tulisan dia bukan rezeki kita. Macam lah kereta-kereta rosak. Kereta-kereta rosak, soalan Sayyidina Muhammad, rosak pula kereta. Rezeki siapa? Nak kena keluar 300 bulan. 300 bila keluar pergi baiki kereta tu, rezeki siapa tu? Rezeki pun main. Faham tu? Rezeki pun main. Banyak bukan rezeki kita pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita dapat duit banyak. Lepas tu bila ada duit nak makan, lamb chop, chicken chop, apa chop lagi nak makan. Bila pi makan, soalan Sayyidina Muhammad, faham tak?
Jadi kita sangka Allahumma salli ala sayyidina, rezeki kita seorang. Tapi makan lencok dan sebagainya. Spaghetti lah apa semua, salah sayyidina Ahmad. Tahu tak kata, hak kita bayar tu rezeki kawan tu. Faham tak? Hak kita, rezeki dia. Dia doa ya. Ya Allah, murah rezeki aku ya Allah. Tengok-tengok sampai kita, ha, sampai lah rezeki kita. Jadi subhanallah, kadang-kadang bukan rezeki kita kadang-kadang. Kita dah pesan ayat. Tiba-tiba subhanallah masalah Sayyidina Muhammad. Entah macam mana. Anak kita pergi tepi ayat tu. Puh, jatuh ayat tu. Pesan lagi sekali. Dah bukan rezeki. Faham tak? Jadi, rezeki ni berkait dengan Tuhan. Kalau kita faham konsep rezeki, hilang. Apa macam mana? Dah hilang. Bukan rezeki kita lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak juga orang yang percaya ke orang. Allahumma salli ala sayyidina. Percaya, macam mana percaya ke orang? Orang kata kalau matuk hak ni dapat banyak ni. Orang panggil apa? Pak Mantelo. Ha. Macam Pak Mantelo tu. Allahumma salli ala sayyidina. Banyak masuk pelaburan banyak ni, dapat banyak ni. Oh, pulun lah. Tengok-tengok dia tipu, dia tipu kita. Nak marahlah kat paman, kat paman telo. Paman telo no. Dia telo ke cakap? Tahu tak telo? Telo ni cakap, cakap tak berbutir. Cakap tak apa kolong kedah tak telo, dia telo. Cakap. Ha, dia cakap tak tak fasih. Tak tahu paman telo. Tak, dia tak cakap tak, dia cakap tak fasih kot. Marahlah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tipu dia. Senang ya kalau duduk dalam situasi ni. Yang pertama sekali masalah Sayyidina Muhammad dalam pelaburan ni dia kena tahu ada sungguh tak benda tu. Faham? Kena tahu. Kadang-kadang kita tak pergi tengok pun. Dia habaq ya kata ada, tak ada kadang-kadang. Ha, ketika tu jangan salah orang, salah kita. Kita sendiri yang tak cermat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni pantang orang kata dapat sekian-sekian nak masuk. Dan sedangkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita terkena lah. Okey. Waktu tu mudah ya settle, bukan rezeki aku. Tu sama kan siapa? Bukan rezeki aku. Okey. Orang yang macam ni, orang macam inilah yang mudah rezeki dia masuk. InsyaAllah. Mana faham kata Allah bagi rezeki. Kalau bukan rezeki, bukan tu yang masuk bagi ke orang.